Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Kamis 12 Ogos 2021. Untuk mendapatkan berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti kami di media sosial rasmi seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian berita RTM. Baik, kita mulakan perkongsian pada hari ini dengan laporan harian pemberian dos vaksin pada hari semalam 11 Ogos 2021 adalah sebanyak 497352 dos di mana dos pertama ialah 227,506 dos dan dos kedua adalah sebanyak 269,846. Kita lihat kepada tiga negeri pemberian dos pertama tertinggi pada hari semalam adalah seperti Sabah sebanyak 30,026 pemberian dos pertama tertinggi diikuti Johor 29,166 dan Kedah sebanyak 27,324 bagi dos pertama, menjadikan jumlah kumulatif pemberian dos vaksin pada hari semalam sebanyak 25,863,563 dos. Dapat kita saksikan pula peratusan vaksinasi populasi dewasa Malaysia pada hari semalam iaitu dos 1 69.8% Bersamaan 16,347,422 juta individu, manakala dos kedua adalah 40.7%, bersamaan 9,516,141 juta individu. Dapatkan laporan harian pemberian dos vaksin ini sudah semestinya di portal rasmi vaksincovid.gov.my. Dakwaan bahawa HTJ Seremban akan bertukar status sebagai hospital COVID masih lagi disebarkan berita palsu ini walaupun sudah kami sampaikan kepada anda sebelum ini. Berita palsu ini telah membuatkan masyarakat keliru dan cemas apabila menyatakan bahawa hospital Tuanku Jaafar akan penuh dengan pesakit COVID-19 apabila hospital itu kononnya bertukar status menjadi hospital COVID-19. Ditambahkan lagi dengan perkabaran bahawa kes COVID dari Selangor dan Kuala Lumpur juga akan dihantar ke sana. Si penyebar berita palsu ini agaknya teringin pihak berkuasa hantar denda kepada beliau. Menurut pihak hospital Tuan Ku Jaafar Seremban ingin memaklumkan berita yang tular di aplikasi WhatsApp baru-baru ini adalah tidak benar. Tular mengenai maklumat palsu. Pernah anda menerima maklumat mengenai perintah kawalan pergerakan keluarga dengan menggunakan nama Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Antara kandungan maklumat palsu ini berkongsi mengenai kit perubatan COVID di rumah, tiga peringkat COVID, senarai ubat yang diambil di hospital ketika pengasingan dan beberapa lagi maklumat yang boleh mengelirukan masyarakat. Maklumat palsu ini telah tular di aplikasi WhatsApp. Untuk makluman semua, pihak KKM mengingatkan orang ramai untuk tidak menyebarkan sesuatu maklumat jika tidak pasti tentang kesahihannya. Permohonan rentas negeri yang buatkan ramai yang tersenyum. Bagi pasangan jarak jauh dijangka meningkat Polis Diraja Malaysia PDRM menjangkakan berlaku peningkatan di seluruh negara bagi pemohon merentas negeri pasangan jarak jauh susulan kelonggaran diberikan kerajaan baru-baru ini. Susulan itu, pihak PDRM akan mempertingkatkan pematuhan prosedur operasi standard SOP di sekatan jalan raya SGR. Mereka yang terbabit dinasihatkan untuk memohon kebenaran merentas negeri daripada pihak PDRM bagi mengelakkan sebarang kesulitan di sekatan jalan raya. Jadi kepada anda yang sudah lengkap dos vaksin dan berhasrat untuk rentas negeri, dipohon untuk memberi kerjasama dengan mendapatkan kebenaran merentas negeri daripada pihak PDRM. Memudahkan urusan orang lain juga merupakan perbuatan yang mulia. Dawaan mengenai penjualan sijil ada yang bijak. Ada pihak yang tidak bertanggungjawab menjual sijil digital vaksin palsu. Siasatan telah dijalankan di bawah Seksyen 22 Kurungan D, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Apabila satu artikel telah dimuat naik di akaun Facebook menyatakan bahawa sudah mula dijual dalam talian. PDRM menasihatkan orang ramai tidak terlibat dengan kegiatan memasukkan dan menjual sijil digital vaksin ini dan mohon untuk melaporkan kepada pihak polis sekiranya mempunyai maklumat mengenai aktiviti haram ini. Video viral kesesakan di mana di pusat pemberian vaksin PPV Hotel Grand Season Kuala Lumpur. Dalam hal ini, polis dan wangi telah mengambil tindakan segera menghantar pasukan pematuhan ke pusat PPV tersebut. Bagi mengawal keadaan dan hebahan juga telah dibuat kepada orang ramai yang hadir supaya membuat penjarakan fizikal dan memakai pelitup separuh muka. Pihak PDRM juga berharap agar orang ramai supaya terus kekal mematuhi SOP dan sekiranya terdapat pelanggaran SOP anda boleh hubungi IPD Dang Wangi 03 2600 2222 atau mana-mana balai polis yang berhampiran. Keselamatan anggota sentiasa dititik beratkan semasa operasi cegah lumpuh haram. Bagi mengelakkan berlakunya kejadian tidak diingini, anggota polis yang terlibat dalam mana-mana operasi membanteras lumba haram dinasihat menggunakan pendekatan mengumpul bukti melalui gambar dan video kenderaan dan individu terbabit untuk tujuan penguatkuasaan dan pendakwaan di mahkamah. Anggota polis yang terlibat dalam operasi juga dinasihatkan untuk tidak engage atau berdepan dengan kumpulan-kumpulan yang berlumba ini kerana ia boleh membahayakan keselamatan diri anggota terlibat. Pengarah Jabatan Siasatan Penguatkuasaan Trafik CP Dato Azizman Alias berkata, walaupun polis tidak dapat membuat penahanan pada hari yang sama, tetapi bukti-bukti ini boleh digunakan untuk pihak polis melakukan tahanan. Operasi GKV TF TDM terus diperkasa demi menyokong usaha membantu GKV STF, Tentera Darat Malaysia TDM yang merupakan salah sebuah organisasi yang ditugaskan untuk membantu pasukan berkenaan telah menubuhkan satu pasukan khas bagi melaksanakan tugasan atau gerak membantu petugas kesihatan di hospital-hospital sekitar Lebah Kelang dan Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 di Malaysia, Agro Explosion. Park Serdang PKRC Maibs dinamakan sebagai Greater Klang Valley Task Force, GKVTF. Pasukan GKVTF yang terdiri daripada seribu orang pegawai dan anggota TDM beroperasi dari tiga Forward Operation Base, FOB. Kesemua petugas utama ini pula dibahagikan kepada tiga penugasan utama. Usaha, usaha berterusan sebegini adalah sejajar dengan tonggak kelima Perintah Ulung Panglima Tentera Darat ke-28 iaitu peningkatan hubungan tentera darat dan awam pemakluman berita palsu oleh pasukan respon pantas KKMM MPKB BRI Nafi Pasar Siti Hadijah di Kota Baru ditutup berikutan penularan COVID-19. Dawaan nota suara yang kononnya Pasar Siti Hadijah ditutup akibat jangkitan COVID-19 dan kematian dalam kalangan peniaga adalah tidak benar. Pihak MBKB BRI menjelaskan tiada sebarang penutupan operasi perniagaan di Pasar Siti Khadijah diterima daripada pihak Kementerian Kesihatan. Jadi, jangan sebarkan lagi berita palsu ini. Kesannya boleh menjejaskan sumber rezeki insan yang tidak bersalah. Hentikan spekulasi. Hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Beras Ketika kembali selepas ini. Ayuh sama-sama kita imarahkan bulan kebangsaan dengan mengibarkan Jalur Gemilang. Ingat, kibarkan dalam posisi yang betul. Jangan terbalik nanti tarik telinga. Baik, terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ini yang seterusnya perkongsiannya adalah 70 kes kematian. Sebanyak 70 kes kematian wanita hamil disebabkan oleh komplikasi jangkitan COVID-19 telah dilaporkan sehingga 9 Ogos 2021. Purata kes COVID-19 ibu mengandung bagi bulan Januari 2021 sehingga bulan Mei 2021 adalah sebanyak 2 kes setiap bulan. Walau bagaimanapun, berlaku peningkatan kes kematian mendadak sejak bulan Jun 2021 iaitu sebanyak 17 kes kematian. Data menunjukkan dua kes daripada jumlah tersebut telah menerima dos pertama vaksin manakala sebanyak 15 kes yang lain belum divaksinasi. Analisa terperinci menunjukkan nisbah kes ibu hamil dijangkiti COVID-19 yang menerima rawatan rapi berbanding jumlah pesakit COVID-19 kritikal ialah 1 dalam 20 jumlah kes yang dilaporkan semakin meningkat bermula Oktober 2020 dengan purata 200 kes jangkitan sebulan di mana lonjakan kes dapat dilihat pada Mei 2021 sebanyak 850 kes dan Jun 221 2021 sebanyak 899 kes ayuh sama-sama lindungi insan tersayang dengan menerima suntikan vaksin bantuan khas RM1500. Kerajaan Negeri Kelantan akan menyalurkan bantuan khas sebanyak RM1500 kepada golongan B40 bagi menguruskan jenazah ahli keluarga mereka yang meninggal dunia akibat COVID-19. Inisiatif berkenaan bermula 15 Ogos ini. Keluarga jenazah hanya perlu mengisi borang serta menyediakan beberapa dokumen yang diminta pihak berkaitan bagi proses permohonan bantuan itu. Bantuan diberi kerana memahami situasi yang dihadapi penduduk terutama golongan B40 yang terjejas ekoran pandemik COVID-19. Buat masa ini, peruntukan yang disediakan bagi bantuan khas pengurusan jenazah COVID-19 adalah antara RM200,000 dan RM300,000 secara keseluruhannya berdasarkan bilangan kes kematian akibat jangkitan wabak ini. Program Malaysia Rumah kedua ku. Kementerian Dalam Negeri KDN mengaktifkan semula program Malaysia Rumah Kedua Ku MM2H bermula Oktober ini selepas program itu dibekukan tahun lalu susulan pandemik COVID-19. Bilangan peserta prinsipal dan tanggungan pada satu-satu masa tidak melebihi 1% daripada jumlah warga negara Malaysia. Malah syarat lebih ketat untuk peserta. Kementerian Dalam Negeri memberi jaminan bahawa hanya peserta yang berkelayakan dan tidak mempunyai rekod kesalahan jenayah akan dibenarkan untuk menyertai program ini. Tata cara permohonan program MM2S juga akan ditambah baik dengan mewujudkan satu sistem secara atas talian bagi tujuan permohonan, pemprosesan dan pengkalan data profil peserta MM2S. Polis Terengganu pastikan pemantauan berterusan dilakukan polis Terengganu bagi memastikan kelonggaran SOP seperti makan di restoran kepada individu lengkap suntikan vaksin dipatuhi. Bagi tujuan itu 147 pasukan pematuhan digerakkan di seluruh negeri terlibat mengendalikan pemantauan tersebut. Ketika ini pihak polis berperanan memberi didikan mengenai SOP sebelum sebarang kompaun dikeluarkan. Setelah dua hari masih lagi keadaan masih lagi slow, slow maksudnya mereka lebih prefer kepada take away. Mungkin kerana itulah masa-masa lebih was oleh kerana keadaan semasa yang mana maklumat dapati yang telah diwarkan bahawa ketika ini pandemik ini adalah masih lagi di peringkat yang tinggi. ya Bukannya makin menurun jadi kerana kesedaran masyarakatlah mereka lebih prefer untuk take away. MOVEC di Perlis. Pelaksanaan program mobilisasi vaksin COVID Community MOVEC 8 lokasi seluruh Perlis merekodkan lebih 4,000 penduduk telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 sejak 28 Julai lalu. Program juga merekodkan suntikan dos pertama kepada lebih 4,000 penduduk dengan anggaran kehadiran 400 hingga 600 penerima vaksin di setiap lokasi. Kementerian Perpaduan dan juga KPKT dan juga Kerajaan Negeri akan membantu untuk menyelaraskan usaha untuk kita tambahkan peningkatan peratus rakyat Perlis yang mendapat suntikan vaksin pertama dan juga kedua, dos pertama dan kedua. Walaupun kita nampak Dewan kita dibuka dua Dewan, tetapi saya rasa cara kita masuk ke kawasan ini adalah yang terbaik dan sangat-sangat diperlukan oleh rakyat. Susulan pembukaan sekolah secara berperingkat bagi pengajaran dan pembelajaran PDP secara bersemuka September depan dengan menggalakkan mana-mana warga pendidik, anggota kumpulan pelaksana AKP dan pekerja perkhidmatan sokongan yang belum mendapatkan suntikan vaksinasi untuk hadir secara walk-in bagi tujuan berkenaan. Ini bagi memastikan kelancaran persekolahan di samping keselamatan para pelajar terjamin sebaik sekolah dibuka bila anak-anak sekolah kita dah balik jadi dia boleh menimbulkan apa tu risiko kepada anak-anak sekolah kita sebab tu orang yang nak nak orang apa anak sebab anak-anak kita tidak di tidak divaksinkan. kita hanya bagi vaksin 17 tahun ke atas ha, 18 tahun ke atas 18 tahun ke atas jadi orang yang nak berjumpa dengan anak-anak kita semua mesti divaksinkan. jadi saya ambil kesempatan ini untuk ucapkan uh, tahniah kepada mereka yang datang yang datang untuk mengambil suntikan dan tidak terpengaruh dengan anti-vaksin. Prosedur pemberian visa umrah dan pelancongan kepada umat Islam yang bercadang menunaikan ibadah berkenaan sedang diteliti. Keputusan mengenainya akan dimaklumkan sebaik sahaja maklumat lengkap berkaitan visa berkenaan diperoleh. Kerajaan berkemungkinan melihat dengan lebih dekat keperluan visa pelancongan dan umrah diselesaikan bro sebenarnya kami sedang mengutip sebanyak mungkin maklumat demi maklumat dan sebenarnya uh, isu ini kita perlu melihat keseluruhannya uh, berkenaan dengan visa-visa yang disebut sebagai visa pelancongan yang kemudian baru boleh apply visa umrah ketika berada di sana jadi kemungkinan kita akan tengok lebih uh, dekat lagi bagaimana jika sekiranya kita boleh sekalikan sebagai contoh wisau pelancongan, pelancongan bersama dengan wisau umrah agar perkara ini tidak timbul bila kita pergi sana kita tak dapat buat umrah. Hubungi talian kasih 15999 jika anda memerlukan bantuan dan khidmat kaunseling. Antaranya mengenai penderaan kanak-kanak dan wanita, gelandangan, perlindungan, kebajikan dan bermacam lagi. Anda boleh dapatkan maklumat ini di portal rasmi Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM. Dan manakala untuk mendapatkan berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti semua media sosial rasmi kami dengan carian berita RTM. Seterusnya, persidangan keempat Dewan Undangan. Persidangan keempat Dewan Undangan Negeri Don Johor yang bermula hari ini pastinya menarik perhatian ramai pihak memandangkan Johor menjadi negeri pertama mengadakan sidang dewan dalam tempoh pelan pemulihan negara. Bakal dirasmikan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Almarhum, Sultan Iskandar. Persidangan kali ini penting dan mencuri tumpuan memandangkan negara masih berdepan dengan cabaran mengekang penularan pandemik COVID-19. KKM kesan sijil berbalik semula sijil palsu. Ini adalah satu penipuan yang menyebabkan akan ada individu melakukan penipuan mengatakan dia sudah menerima dua dos vaksin COVID-19. KKM tidak ada mengeluarkan atau membuat perolehan kepada mana-mana pihak untuk mengeluarkan kad vaksinasi kerana sekiranya mahu dine in iaitu makan di premis atau merentas daerah mereka perlu menunjukkan sijil digital di aplikasi MySejahtera atau kad vaksinasi yang dikeluarkan oleh KKM. Tidak adil bagi orang yang sudah menerima vaksin. Laporan mengenai surat YDP Dewan Rakyat yang di petua Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun menafikan beliau ada mengeluarkan surat kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan bahawa kerajaan pimpinannya telah hilang majoriti. Azhar Azizan berkata dakwaan berkenaan seperti mana dilaporkan sebuah portal adalah palsu jadi jangan disebarkan lagi. Bidai.com permudah. Pandemik COVID-19 yang melanda negara dan seluruh dunia ketika ini memberi impak kepada sistem pendidikan termasuk pengajian Islam apabila proses pembelajaran secara bersemuka terpaksa dihentikan. Menjadari keadaan itu, seorang usahawan muda, Muhammad Amar Mirza Abdul Kadir Jailani, 27, mengasaskan laman sesawang Bidai.com Bidai iaitu platform pusat pengajian Islam secara dalam talian bagi memudahkan serta memberi keyakinan kepada umat Islam untuk menuntut ilmu agama daripada guru bertauliah serta pakar dalam bidang masing-masing. Berat seketika, terus dia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih dan seterusnya kami bawakan perkongsian terkini mengenai COVID-19 di Malaysia status terkini pada 12 Ogos 2021. Untuk makluman anda, jumlah kes pada hari ini dilaporkan adalah 21668 kes menjadikan jumlah keseluruhan kes adalah 1,342,215 kes. Di mana pecahan setiap negeri kita lihat kepada kes tertinggi iaitu Selangor sebanyak 6200 1,278 kes dan wilayah Persuan Kuala Lumpur 2,436 kes dan di Johor 1,706 kes baharu. Untuk mendapatkan maklumat ini anda boleh ikuti di media sosial rasmi MKN dan juga KKM. Dan pada malam ini jangan lupa untuk saksikan Bicara DR dengan tajuknya Strok dan Pencegahannya bersama Profesor Madya Dr. Hairul Azmi Abdul Kadir iaitu pakar perunding Neurointerventional Radiologis PPUM pada pukul 9 malam di saluran berita RTM My Freeview 123 dan juga siaran serentak di TV1 untuk mudah muat turun saja aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Jom Kuliah Special Maal Hijrah. Jadi ayo sama-sama bersempena dengan Maal Hijrah 1443 Hijri bersamaan 2021 Masihi anda boleh layari laman sawang di www.facebook.com ifdassabah.sabah anda boleh saksikan ya pada hari esok 13 Ogos 2021 seperti dengan hari mulia hari Jumaat 8.30 minit petang hingga 9.30 minit malam bersama dengan tetamu-tamu undangan yang kita ada penceramah Datuk Ustaz Kazim Ilyas dan juga moderatornya Ustaz Ikwan pensyarah Ibdas dan apakah lagi seterusnya perkongsian adalah My Doodle at Merdeka. Setai pertandingan ini ia mewarna mewarna doodle kategori A, B, C. Melukis doodle juga terdapat kategori A dan juga kategori B. Seperti biasa untuk mentai pertandingan bersempena dengan bulan kebangsaan, anda boleh layari laman sesawang www.merdeka360.my. Baik hentikan spekulasi hapuskan berita yang tidak pasti tak pasti jangan kongsi ingat kita masih lagi belum menang apa yang perlu kita lakukan sentiasa menjaga SOP antaranya adalah menjaga pencarakan fizikal dan sentiasa memakai pelitup separuh muka dengan cara yang betul. Jangan pakai separuh, pakai di tempat yang betul dan juga menjaga kebersihan secara ridik. Sampai di sini saja saya dapat temani anda untuk pastikan saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.